السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واهل العقده من لساني يفقه قولي <applause> سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا قوه الا بالله ما شاء الله كل نعمة من الله Masya Allah Al khair kulluhu biyadillah Masya Allah La yasrifu su'a illallah Alhamdulillah syukur kita pada Allah subhanahu wa ta'ala Di pagi yang penuh rahmat dan barakah ini Masih lagi diberi peluang kepada kita Untuk sama-sama hadir Untuk sama-sama kita duduk Sama-sama kita mengikuti kuliah online kuliah subuh online kita pada pagi ini alhamdulillah Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi beri kesempatan kepada kita untuk terus hidup dan juga terus mencari pahala beramal sebanyak mungkin untuk meraih keredaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi pada hari ini memberikan nikmat, memberikan rezeki yang banyak untuk kita, nikmat hidup, nikmat beribadah, nikmat membaca al-Quran. Nikmat makan dan nikmat kesihatan. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala di atas segala pemberian yang dianugerahkan kepada kita semua. Dan pada pagi ini insyaAllah allah kita akan uh, sambung lagi kuliah kita, kuliah subuh kita uh, khusus membicarakan berkenaan dengan uh, syurga. Uh, hari ini kita akan tengok apa di jenis makanan, apa nikmat yang ada dalam syurga dan kita akan sebutkan berdasarkan apa yang tercatat di dalam kitab. Aqidatul Islamiyah Susunan Syekh Dr. Mustafa Sainkhin Khin Dan juga Dr. Muhyiddin Mistur Dan sebelum kita memulakan kuliah pada pagi ini Marilah sama-sama kita Mulakan pertemuan kita pada pagi ini Dengan bacaan khizib Nasar lil Imamin Nawawi Untuk supaya kita lebih bersemangat Dan juga lebih kita masa bertenaga mohon pada Allah Subhanahu Wa Taala mulakan dengan zikir uh, mulakan dengan alunan ayat al-Quran permohonan kepada Allah Taala taklim tak bukan adalah untuk kita uh, dapat uh, segala nikmat yang kita dapat pada hari ini ditambah dengan sebanyaknya dan juga rezeki yang ada pada hari ini untuk kita semua dan diangkat segala balak kita ni di antara uh, niat kita uh, fokus kita bacaan hizib zikir apa semua ni uh, selain daripada berzikir mengucapkan puji syukur pada Allah taala juga adalah untuk uh, untuk kita uh, minta pada Allah Subhanahu wa taala uh, kabulkan segala hajat kita angkat segala musibah dan jadikan kehidupan kita bahagia dunia dan juga akhirat insyaallah jadi marilah sama-sama kita mulakan pertemuan dengan bacaan hizib al-bahar di imam an-nawawi Al uh, mudah-mudahan Allah taala pandang kita dengan pandangan rahmat insyaallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. أقول على نفسي وعلى ديني وعلى أهلي وعلى أولادي وعلى مالي وعلى أصحابي وعلى أديانهم وعلى أموالهم ألف بسم الله. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. أقول على نفسي وعلى ديني وعلى أهلي وعلى أولادي وعلى مالي وعلى أصحابي وعلى أديانهم وعلى أموالهم ألف ألف بسم الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر, الله أكبر أقول على نفسي وعلى ديني وعلى أهلي وعلى أولادي وعلى مالي وعلى أصحابي وعلى أديانهم وعلى أموالهم ألف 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله وبالله ومن الله وإلى الله وعلى الله وفي الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله على ديني وعلى نفسي وعلى أولادي بسم الله على مالي وعلى أهلي بسم الله على كل شيء أعطانيه ربي بسم الله رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع ورب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. بسم الله خير الأسماء في الأرض وفي السماء، بسم الله أفتتح وبه أختتم. الله الله. الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله،, الله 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 ربي لا إله إلا الله الله عز وجل أكبر مما أخاف وأحذر الله عز وجل أكبر مما أخاف وأحذر الله عز وجل أكبر مما أخاف وأحذر <applause> بك اللهم أعوذ من شر نفسي ومن شر غيري ومن شر ما خلق ربي وذرأ وبرأ وبك اللهم احترز منهم وبك اللهم اعوذ من شرورهم وبك اللهم ادرأ في نحورهم واقدم بين يدي وايديهم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ومثل ذلك عن يمينه وعن أيمانهم ومثل ذلك عن شماله وعن شمائلهم ومثل ذلك من أمامي ومن أمامهم، ومثل ذلك من خلفي ومن خلفهم، ومثل ذلك من فوقي ومن فوقهم، ومثل ذلك من تحتي ومن تحتهم، ومثل ذلك محيط بي وبهم. اللهم إني أسألك لي ولهم من خيرك بخيرك الذي لا يملكه غيرك. اللهم اجعلني وإياهم في عبادك وعياذك وعيالك وجوارك وأمانتك وحرزك وحزبك وكنفك. وَمِنْ شَرِّ كُلِّ شَيْطَانٍ وَسُلْطَانٍ وَإِنْسٍ وَجَانٍ وَبَاغٍ وَحَاسِدٍ وَسَبَعٍ وَحَيَةٍ وَعَقَرَبٍ وَمِنْ شَرِّ كُلِّ دَابَّةٍ أَنْتَ آخِذٌ بِنَاصِيَتِهَا إن ربي على صراط مستقيم حسبي الرب من المربوبين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الساتر من المستورين حسبي الناصر من المنصورين حسبي القاهر من المقهورين حسبي الذي هو حسبي حسبي من لم يذل حسبي حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله من جميع خلقه إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وَفِي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وهده ولوا على أدبارهم نفورا فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله. حسب الله. حسب الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا اله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم خبأت نفسي في خزائن بسم الله أقفالها ثقتي بالله مفاتيحها لا حول ولا قوة إلا بالله أدافع بك اللهم عن نفسي ما أطيق وما لا أطيق لا طاقة لمخلوق مع قرة الخالق حسبي الله ونعم الوكيل خبأت نفسي في خزائن بسم الله أقفالها ثقتي بالله مفاتيح لا حول ولا قوة إلا بالله أدافع بك الله من نفسي ما أطيق وما لا أطيق لا طاقة لمخلوق مع قدرة الخالق حسبي الله ونعم الوكيل خبأت نفسي في خزائن بسم الله أقفالها ثقتي بالله مفاتيح لا حول ولا قوة إلا بالله Uda fi'amuka Allahu 'an nafsi ma utiq wa ma la utiq la taqata li makhlukin ma 'an qudrati al khaliq hasbi Allahu wa ni'mal wakil wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alhamdulillah syukur pada Allah taala dengan bacaan hizib yang kita alunkan tadi mudah-mudahan Allah taala memandang kita Allah taala mendengar segala hajat kita Allah taala mengkabulkan segala permintaan kita insyaallah dan uh, pada pagi ini uh, sebelum kita teruskan kuliah kita Sebelum kita baca uh, sambungan berkenaan dengan syurga melalui kita akidah Tadik Islamiyah Suka anda sebutkan dua perkara pada pagi ini Untuk kita sama-sama renung, sama-sama kongsi Sama-sama war-warkan kepada orang lain semalam Anda dapat mesej uh, terbaca satu posting daripada sahabatnya Dr. Azam Daripada Jepun Uh, di Jepun sekarang ni uh, mereka juga seperti mana kita tapi dia makan lebih dahsyat lagi sedang bergelut dengan COVID-19. Kita alhamdulillah uh, syukur pada Allah Taala dah pun lepas pada satu tempoh orang kata apa tempoh ujian kita tu semakin dah boleh boleh kita atasi dah alhamdulillah walaupun orang kata belum lagi menang tapi kita insya-Allah kita usaha supaya kita menang melawan COVID-19. Tapi apa yang berlaku di Jepun sana Keadaan dia lebih kritikal Di Jepun sana dan Sahabat ana Dr. Azam Yang Menjadi tenaga pengajar Pensyarah di Universiti Hiroshima Dia bersama dengan Sahabat-sahabat kita Orang Malaysia di sana Cuba Berusaha untuk membantu Orang di sana Terutamanya frontliners Uh, orang yang di barisan hadapan orang uh, bahagian kesihatan ni untuk mengekang uh, tersebarnya coronavirus ni uh, COVID-19 ini. Jadi mereka buat satu uh, satu satu kumpulan dan uh, memberikan menghulurkan bantuan kepada franciliner uh, yang ada di sana. Uh, dan mereka juga buka ruang untuk kita orang Malaysia ni bantu uh, cuba kumpul dana untuk beli kelengkapan uh, keperluan fans lainnya yang ada di sana uh, jadi sama-samalah kita bantu mereka dalam masa yang sama insya-Allah uh, agama Islam yang kita anuti sekarang ni insya-Allah dia akan dipandang mulia oleh orang Jepun sana orang Jepun sana uh, macam mana yang kita dok tahu depa ni cukup tinggi dengan adab dan budi pekerti Uh, hormatnya dan sehingga kan kita pun ikut juga cara depa bila mana PM kita bagi tahu kita bersalam tak yah bersalam dengan jab, berjabat tangan lah. Bersalam tu hanya sekadar kata Assalamualaikum. Letak tangan di dada kita tunduk. Ha, macam mana orang Jepun. Dia kata macam tu. Kita bersalam macam tu. Tapi dalam hal ni. Bila mana mereka berhadapan dengan COVID-19 ni. Uh, mestilah ada benda yang lebih Mesti ada yang kurang Kita Alhamdulillah Allah Ta'ala Beri kelebihan kepada kita Dapat atasi Walaupun dalam masa yang Boleh dikatakan uh, Okey lah uh, Kita dapat atasi COVID-19 Tapi mereka masih lagi Berjuang uh, Mengatasi Berhadapan dengan COVID-19 ni Jadi bila mana kita bantu ni Mai pula daripada Malaysia InsyaAllah Dia punya pandangan dia tu Hormatnya mereka pada orang Malaysia ni Akan bertambah Pengalaman anak masa Pika pi ke Jepun uh, tahun dua tahun lepas lah. tahun lepas lah tahun lepas tahun ni tahun lepas awal tahun lepas bulan Januari bila pi ke sana ni sebut kata orang Malaysia ni depa senang mudah terima bila sebut kata kita nak bawa Islam pi ke sana tu terus terang bagi tahu kata kami nak pi berdakwah kami nak pi cerita Islam depa mengalu-alukan oh orang Malaysia nak mai oh, memang kami nak dengar ni kami nak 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 tahu memang depa duk mencari depa duk cari apa itu Islam Ah ha, ni pula bila mana peluang bila keadaan macam ni jadikan uh, ujian yang Allah taala timpakan kepada kita dan seluruh dunia sebagai asbab sebagai ruang jambatan untuk kita perkenalkan mereka dengan Islam. Ha, kita hulurkan bantuan, kita bagi bantuan ni kepada Malaysia bertambah-tambah lagi keyakinan mereka terhadap kita. Kita ada tengok ada uh, personaliti yang Yang apa yang yang masuk Islam uh, memandang kepada Malaysia dan memang orang Jepun pun bila mana mereka ni nak cari Islam tu lebih selesa dengan apa yang di apa apa yang disampaikan oleh orang Malaysia dan juga orang Indonesia. Pengalaman dan di sana macam tu lah. Mereka lebih selesa dengan orang Malaysia dan juga orang Indonesia. Sehingga kan ini pengalaman sini masa di di Syria. Masa di di Syria dulu pernah lah dengar cerita. Oh, apa akhwat Jepun di sana. Bila mana nak cari apa orang yang bantu mereka ni. Nak cari pasangan. Bantu mereka untuk kerja, dakwah. Dia paling lebih selesa cari orang Malaysia. Cari orang Indonesia. Ha, mungkin. Wallahualam. Mungkin disebabkan budaya kita hampir sama. Walaupun tak 100%. Hampir sama. Dan mereka ni senang dengan kita. Ha, jadi bila kita menyampaikan dakwah Islamiah tu. InsyaAllah mudah dekat dengan apa dengan apa budaya yang mereka anuti sekarang ni. Jadi rebutlah peluang yang ada sekarang ni uh, musibah ataupun ujian yang Allah taala berikan kepada kita dan juga kepada mereka jadikan ia jambatan untuk kita menerangkan Islam sebaiknya kepada mereka dan kita hulurkan bantuan dalam masa yang sama kita Tapi bagi motivasi kita tenang ke mereka. Sahabat-sahabat yang boleh berbahasa Jepun. Sahabat-sahabat uh, yang boleh berkomunikasi dengan baik bagi orang Jepun, pandai menggunakan gaya bahasa yang cantik ada dua tiga orang sahabat yang yang anda kenal memang duduk di Jepun dan di sini pun uh, dia dia memang aktif dalam bidang dakwah khususnya uh, di Jepun di apa terhadap orang Jepun ni pelancong-pelancong Jepun gunakan kemahiran yang ada untuk terangkan kepada mereka tak susah mana pun hanya terang berkenaan dengan qada dan qadar itu pun cukup dah kita terang berkenaan dengan qada dan qadar musibah yang berlaku pada pada kita sekarang ni di dunia sekarang ni hanya terang melalui uh, beriman dengan qada dan qadar itu cukup menenangkan jiwa. Ha, nah, itu Islam dah letak dah. Islam dah pun uh, berikan satu tips macam mana kita nak berhadapan dengan musibah yang ada sekarang ni hanya beriman dengan qada dan qadar kembalikan segala-galanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bukan kata serah satu satu tak tanpa kita usaha. Tak. Kita beriman dengan qada dan qadar ini, dalam bahasa yang sama kita berusaha terlebih dahulu. Ha, nah, kita ikhtiar terlebih dahulu selebih pada itu kita serah pada Allah Taala. Ah ha, di sini anda tengok masih lagi kurang. Masih lagi apa keimanan orang Jepun ni walaupun pada akhlak, pada budi pekerti yang lain, mereka cukup hebat. Dengan kebersihannya, dengan peraturannya, tepat masanya, top, cukup hebat. Tapi bila mana bincang berkenaan dengan qadar dan qadar, mereka masih lagi kurang. Jadi gunakan peluang ni. Kita yang daripada kecil lagi dah pun diajar. Fardu'in kita tu enam rukun iman. Ha? yang utama enam rukun iman. Beriman dengan Allah, beriman dengan malaikat, beriman dengan kitab, beriman dengan rasul, beriman dengan hakimat dan beriman dengan qada dan qadar yang keenam. Yang keenam tu motivasi kepada diri kita bila mana berhadapan dengan musibah, berhadapan dengan ujian kita akan jadi tenang. Berhadapan dengan situasi, situasi yang besar, berhadapan dengan kematian, adik-beradik mati, ahli keluarga mati, ketua keluarga mati. Macam mana kita berhadapan dengan situasi macam ni? Allah Ta'ala dah atur dah. Allah Ta'ala dah tunjuk dah. Allah Ta'ala dah beri dah tips. Ha, cara untuk kita cool. Cara, untuk kita tenang. Ha, jadi cuba. Cuba komunikasi dengan mereka. Terangkan uh, kami. Bukan kita nak ajak mereka lagi. Ha, cuma terangkan uh, kami orang Islam. Bila mana berhadapan dengan ujian. serah <coughs> kepada Allah Ta'ala. Dan <coughs> semua ni ketentuan daripada Allah Ta'ala. Tapi bukan serah bulat-bulat. Itu <coughs> kena faham. <coughs> ada lagi orang Malaysia yang kurang faham berkenaan dengan perkara ni. Jadi, ha, mereka serah bulat-bulat. Hmm. Muaz. Ni, ya. tengok adik ni. <laughs> Dia adik, adik nak main sini. Tutup pintu tu. Jadi, macam mana kita berhadapan Allah Ta'ala ajak kita Nabi ajak kita Macam mana berhadapan Dengan situasi Musibah Ataupun ujian Yang ditimpa kepada kita Dah pun diberi panduan Uh, Nabi sendiri pun ketika mana diuji. Macam mana Nabi berhadapan dengan ujian? Ha, uh, Nabi sendiri dikenakan satu-satu perkara. Sabaknya kita kena sabak. Walau dalam masa yang sama, kita kena ada plan. Ha, uh, jadi terangkan kepada mereka betapa indahnya Islam. Di situlah nampaknya kesumulan, ke, apa, uh, kesempurnaan Islam dalam mengatur kehidupan manusia. Uh, bukan terhadap orang Islam. Orang Islam lagi lagi lagi, lagi hebatlah. Uh, lagi sepatutnya lagi Uh, lagi senang lah, lagi mudah untuk hadapi ujian ni kerana kita ada iman. Kita beriman dengan Allah Ta'ala. Terangkan kepada mereka, insya Allah uh, musibah tadi akan selesai dan tekanan yang mereka hadapi dengan berhadapan musibah COVID-19 ni pun insya Allah akan di, di, apa, dihadapi dengan tenang insya Allah. Dan yang keduanya, uh, anda tertarik dengan apa berita pagi tadi sambil-sambil baca berita, ada tengok berita-berita ha, pagi ini macam mana ada satu berita yang cerita berkenaan dengan sebahagian daripada warga Malaysia yang pulangkan kembali bantuan yang diberikan. Oh, satu budi pekerti yang baik. Kita amanah dengan diri kita. Kita minta bantuan, minta bantuan dia ingatkan layak. Rupa-rupanya tak layak. Ha, tak layak tapi dapat juga bantuan tu. Mungkin tersilap dah. Berjuta. Oh, kerajaan nak apa nak saring kerja ha, kerajaan nak saring kadang tu terlepas pandang bagi juga. Ha, jadi kita yang amanah, kita yang apa yang betul-betul beriman dengan Allah Taala salah balik. Ha, walaupun depa tu tersilap bagi. Ha, di sini ujian terhadap kita. Ni betul ke hang beriman dengan Allah Taala? Betul ke hang meletakkan Allah Taala tu Maha melihat? Betul ke keyakinan mengatakan bahawa Allah Taala tu mengetahui segala-galanya? Dah kita tak layak pergi baliklah. Ada beberapa individu yang cuba pulangkan balik bantuan apa apa BPN ke apa nak perlu apa lah. BPN bantuan kalau itu BHS bantuan sara hidup ni hak yang bersempena dengan musibah COVID-19 ni ha depa pulangkan balik ha, tapi pulangkan balik itu pun hmm, macam macam lah nak kena buat surat kemudian nak tulis kena bagi melalui cek kena pulangkan balik tak apalah yang tu kita usahakanlah tapi apa yang ana nak highlightkan sini budi pekerti yang mulia ni. Dah kita tak layak pula kan lah. Dia sama aja macam mana kita kita ah uh, pi beli barang. Beli-beli barang bagi uh, 10 ringgit. Bagi 10 tiba-tiba barang tu 7 ringgit. Bagi 10 ringgit patutnya 13 ringgit kawan tu bagi balik 13 ringgit. Dia duk ingat kita bagi 20. Ha uh, dia duk ingat kita bagi 20 padahal kita bagi 10. Dia duk ingat kita bagi 20. Kita pun tengok ai. Sebab poin yang jadi 13 ringgit? Patutnya 3 ringgit. 3 ringgit lah ni jadi 13 Ni Seperti kita sekarang ni Amanah kita Terhadap harta benda Ingat Perkara yang Harta yang kita dapat Harta yang kita dapat Walaupun ada ulang dah Dua tiga kali sebelum ni Dalam kuliah kita Harta yang kita dapat Akan dipersoalkan Duit yang kita dapat Akan ditanya oleh Allah Ta'ala Akan dihisap Akan diperhitungkan Min aina tasabahu Wa fima anfaqah Dalam hadis Nabi menyebutkan Harta yang kita dapat tadi daripada mana sumber yang kita dapat dan ke mana kita belanjakan. Ha, duit itu kita dapat daripada mana? aku dapat daripada bantuan kerajaan. RM1,600. Ha, dapat daripada bantuan kerajaan. Ke mana pula kamu belanja? Ha, aku belanja ni beli apa pampers, beli makanan, ha, beli keperluan asas untuk keluarga. Ha, tak apa. Tapi kalau kata dibelanjakan ke arah yang tak baik. Bila kata dapat duit. Oh, ni peluang ni nak tikai nombor ekor lagi banyak. Ha, jaga. Berdosa. Eh buat macam mana duit tak ada ni Tikan nombor ekor Korang-korangnya kot Dia nak beranak banyak lagi ha, Dia duduk fikir macam tu Berdosa Kemana kamu infakkan Kemana kamu belanjakan Akan dipersoalkan Bila mana diinfakkan Dibelanjakan ke arah perkara yang haram Kamu akan diakab Kamu akan disiksa Tapi kalau belanja apa Ni aku duit yang aku dapat ni Aku Beli data Aku share Share kuliah Itu ha, bagus Share kuliah Data yang kita dapat Juga milik harta kita uh, syarikat apa syarikat apa telikom syarikat apa uh, syarikat telikomlah saya cakap telefonasi bagi kat kita tiap-tiap hari 1 gig mana pun dapat juga dapat 1 gig ke mana kita belanjakan dapat daripada mana dapat free daripada bagi insentif daripada kerajaan untuk kita layari internet ke mana kamu belanjakan saya share kuliah-kuliah bagus uh, dapat satu satu perkara satu pahala daripada perbuatan tersebut jadi duit yang kita dapat harta yang kita dapat ke mana kita belanjakan Han dapat daripada dalam ni. Orang ni hantar. Orang hantar beras. Orang hantar bantuan. Orang hantar biskut. Orang hantar gula. Lepas tu ke mana belanjakan? Bagi anak makan sebab tak cukup. Ha, makanan ni terputih bekalan. Harta. Apa duit. Uh, tak berjalan. Ha, sebab kena kurung. PKP. Tak boleh nak bekerja. Jadi belanja anak-anak makan. Okey tak apa bagus. Ha, ni ke mana belanja ni? Hmm, bila kata dah banyak. Kau buat stok dulu lah. Ni dah banyak orang bagi. Ha, kita layak tak layak di situ. Tu kena fikir balik. Orang yang bagi. Mereka merasakan apa kita ni layak ataupun mungkin dah banyak sangat Ish, kita pun depa pun tak tahu dah sebab banyak nak nguruskan. Ah ha, tu pun satu hal dah banyak nak nguruskan ni bagi lah. Ya. Oh mungkin yang layak mungkinlah. Ya. Kita tu memudahkan kerja orang yang mengagihkan tadi tak apa terima dulu. Tapi bila mana terima kita timbang tengok diri kita ni layak ke tak layak dapat harta tadi. Layak ke tak layak dapat bantuan tadi? Oh, aku ni tak layak. Duit aku banyak lagi ni. Haduk ada pun tak ada nak habis. Tengok masa awal-awal PKP dulu aku dah beli barang banyak lah. Dengan tepung, banyak gula, banyak beras, banyak. Bila kita dah dapat, serah kepada orang lain. Lagi pada orang yang susah. Pi sambil-sambil berjalan tu tengok. Di sini ada lagi kan orang yang tak tak ada bakalan makanan ni. Tak ada. Ha ni. Meh, saya hantar habis. Adik-beradik tanya tengok dalam grup WhatsApp kita. Ha, ni adik-beradik kita ada tak siapa-siapa yang susah ni ataupun siapa-siapa yang perlu bantuan tolong cerita. Tak payah duduk bubuh dalam ni kot segan dia malu. Dia kata tak orang soalkan buka kata dia ni susah buka aib dia. PM, siapa yang tahu kata adik-beradik lain susah tolong hantar maklumat kepada saya saya nak pi hantar. Hmm, ada benda macam tu. Kadang, -kadang tu orang memang tak, tak mengaku. Depa pun tak mau nak meminta, Buat tu seakan akan meminta. Buh ni saya susah ni bantulah bant bantulah saya hantarlah bantuan pada saya. Tu sebahagian daripada meminta. Minta tak bagus. Nabi tak suka. Nabi kata jangan duk minta merendahkan martabat. Tapi kita cuba cari tengok siapa dia. Oh ada adik adik Izzah. Kawan ni cerita ni hantar pergi dekat dia ni nak. Ataupun dalam kampung kita. Ni hantar sat rumah hujung dulu no, no, ni. Tengok dia tu susah. Aku pergi ziarah hari tu tengok bila saja je. Dek pergi tanya-tanya dia semang. Dia pun duk abang kita payah. Dia pun meniaga makan gaji hari. Dia ni tak boleh nak meniaga. Pisat tengoklah bantu dia. Takat mana yang boleh. Mampir lah. Orang yang meminta-minta ni. Sebenarnya dia dah tebal muka dah. Ah uh, minta tu tebal muka dah. Bila kata pi merenahkan diri sendiri ni meminta ni. Oh dia minta kau orang. Tangan yang memberi lebih baik daripada yang menerima. Oh, takkan kita nak letak pada kedudukan yang rendah. Kita tak maulah lah letak diri kita tu pada kedudukan yang rendah. Tapi dalam masa yang sama kita perlu maka pilah bagi bantuan. Ah uh, pilah tengok ramai lah ni ni nak bagi bantuan pun senang. Dengan apa akaun bank ada hantar pi ataupun naik motor Suzuki bagi mudah sangat eh. Uh, ha, cubalah kreatif dalam menginfakkan harta. Tu yang keduanya, jadilah kita orang yang amanah. Kalau kata kita dapat harta, benda tu berlebihan dan merasakan kita tak layak, cubalah kita berikan harta tadi kepada orang yang lebih memerlukan. Cari dalam kampung kita, tengok adik-beradik kita mana yang susah, sampaikan bantuan ini kepada mereka. Satu sikit mukadimah yang boleh anda kongsikan bersama pada pagi ini, walaupun agak panjang. <tuh> Tapi perkara tu Sesuai disebutkan dan ada kawan-kawan minta supaya tolong sebut sikit perkara ni kerana apa untuk kebaikan bersama untuk kita jadikan masyarakat kita ni hidup bahagia masyarakat kita ni di apa dirahmati oleh Allah taala baldatun thayyibah wa rabbun ghafur kita nakkan kehidupan kita sekeliling kita ni kawan-kawan kita kenalan-kenalan kita ni hidup senang maka kita tolonglah hidupkan budaya bantu-membantu InsyaAllah pada ketiga tu rahmat Allah Ta'ala akan turun. Dan mungkin juga, wallahu alam kita tak tahu punca duk ke mana macam mana boleh berkurangnya uh, musibah COVID-19 ni. Makin hari semakin elok, semakin cantik. Uh, ada yang orang sebut kata, ini sebabkan sistem kita buat, PKP kita laksana dengan sebenar. Mungkin, mungkin yang tu PKP dilaksanakan dengan sebenar. Tapi kemungkinan juga dengan kegigihan kita menyampaikan bantuan. Ha, tu Nabi sendiri bagi tahu. Nabi sendiri bagi tahu dah habaq dah tak akan mendahului musibah berbanding dengan sedekah. Sedekah bila mana dikeluarkan, musibah akan berkurangan. Musibah akan lenyap. Ujian akan berkurangan. Dengan sebab kita memberi sedekah. Walaupun fikir, oh, main mana musibah ni berkurang dengan dengan cara bagi sedekah. Dan ini Nabi cerita. Nabi yang bagi tahu tak akan mendahului musibah akan sedekah. Maksudnya sedekah yang kita berikan dengan sedekahnya akan melenyapkan. Mungkin yang tu kita tak pick kalau timbang dengan akal ni kita tak tak jumpa punca. Tapi kerana yang tu adalah Nabi, Nabi bagi tahu, maka kita terima. Kita beriman dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah Sallallahu ha, Alaihi Wasallam. Itu sikit mukadimah walaupun mukadimah agak panjang. tu. No. Minta maaf lah kerana benda tu uh, diminta supaya disebutkan. Uh, minta supaya dikongsikan kebaikan untuk untuk kita semua. Uh, manfaat dia tu insyaallah Allah, Allah taala akan curahkan rahmat dan juga pertolongan kepada kita semua insyaallah berbalik pada perbincangan kita pada pagi ini uh, pada perkara yang kelima menceritakan hal perihal berkenaan dengan syurga Hak syurga dan jenaka ni yang kesembilan. Pertama sekali dalam ahwal yaum qiyamah Di akhirat sana. Lepas pada kiamat dah bergulung habis semua dunia ni. Habis hancur lebuk. Uh, kemudian lepas pada tu. Ini perkara yang keempat. Pertama alam kubur, alam barzakh. Yang kedua, uh, dibahaskan berkenaan dengan tanda-tanda kiamat. Yang ketiga, dibahaskan pula berkenaan dengan keadaan hari kiamat tu bergulung habis semua, berguguran, pecah hancur habis semua bumi ni. Dan yang keempat, ahwal yaumal qiyamah. Keadaan-keadaan pada hari kiamat. Bermula daripada al-ba'athu. Kita dibangkitkan daripada kubur. Kemudian al-hawdu. Kita minum di telaga al kausar. Selepas pada kita. Pada, pada itu al-hashru. Kita dihimpunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala di satu tempat. Dan yang keempat syafaah Minta syafaat daripada Nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dibukakan ruang untuk perhitungan. Yang kelima al-hisab. Ah. Diperhitungkan segala amalan kita, dibuka catatan amalan kita. Dan yang keenam al-wazn. Ditimbang segala amalan-amalan kita. Waznul amal atau waznul a'mal. Ditimbang segala amalan-amalan kita, zikir kita, selawat kita ah ha, uh, tasbih tahmid tahlil gitu semua diperkirakan tu pada perkara yang keenam yang ketujuh pula ah uh, yang ketujuh as-sirat ah uh, yang ketujuh as-sirat uh, ana macam ada tinggal satu ah uh, yang ketujuh as-sirat uh, dan yang kelapan saya tengok boleh uh, tak yang ketujuh as-sirat ah uh, ha yang ketujuh as -sirat. dan yang kelapan al-jazaa Ha, surat titian surat kita nak pergi melangkah pergi ke syurga tu. Ataupun ke neraka, jatuh dalam neraka. Dan yang ke al-jazak. Jazak ni balasan. Ha, balasan dia sama ada syurga atau neraka. Itu ha, cerita perbahasan berkenaan dengan balasan. Ha, dan yang ke-9, itulah perbincangan kita sekarang ni. Berkenaan dengan syurga. Dan syurga tu banyak perbincangan dia. Bermula daripada uh, orang yang... Apa? Bermula takrifan berkenaan dengan syurga. Kemudian di manakah syurga itu ada? ada dah ada ke ataupun tak ada lagi? Pintu-pintu syurga. Fizikal syurga itu macam mana? Dan orang yang pertama dan orang yang terakhir masuk ke dalam syurga. Dan hari ini pada perkara yang kelima. Makanan ahli syurga. Minuman mereka. Pakaian mereka. Dan juga bidadari-bidadari mereka. So, satu satu apa tajuk yang cukup menarik pada Ana. Bila mana kita kiahkan dalam kehidupan kita sekarang ni. Adakah yang tu dikira nikmat di dunia ni. Ya, sebahagiannya. Apatah lagi nanti dia akan bahaskan. Mungkin hari ini kita tak sempat nak bincang berkenaan dengan dari syurga. Macam mana yang katakan beda dari beda dari syurga ni? Disifatkan beda dari tu macam mana? Ha, macam mana yang katakan sifat beda dari ni? Maka pada ketika itu dikiahkan dengan kehidupan kita di dunia. Ha, jadi wanita-wanita yang nakkan ha, digelar sebagai bidadari. maka itulah sifat-sifat dia. Kriteria-kriteria yang perlu ada pada wanita Macam mana sifat-sifat ada Sifat-sifat bidadari ada pada dia Saya akan digelarkan pasangan kita dengan bidadari Bidadariku Engkau lah bidadariku ha, itu Dalam dalam apa? dalam lagu-lagu disebutkan. Menggambarkan betapa pasangan dia tadi Adalah adalah apa makhluk yang paling dekat dengan dia Makhluk yang paling dia sukai Dia sebut sebagai bidadari Diumpamakan dengan bidadari Adakah betul bidadari yang kita sebut tadi tu? Nanti dia akan bahagikan. Itu di antara tajuk yang menarik uh, pada perkara yang kelima ni. Uh, berkenaan dengan makanan, minuman, pakaian dan juga uh, bidadarinya. Uh, ini berkenaan dengan kehendak daripada diri kita sendiri. Cuma hari ini anda akan bincangkan berkenaan dengan makanan sahaja. Uh, makanan, makanan ahli syurga ni macam mana? Disebutkan, Qal musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'alum fid amin. Pada muka surat 448, qala taamu ahlul jannah wa sharaa taamu ahlul ahl, taamu ahlul jannah tiwa sharabuhum walibaazuhum wa makanan ahli syurga minuman mereka pakai mereka dan juga wanita-wanita ataupun bidadari-bidadari. Nanti kita akan bahaskan, tapi khusus fokus pada pagi ini hanya makanan dan yang menariknya nanti ke mana makanan yang kita makan tadi tu dibuang ke mana? Ha, di dunia, kalau kata kita kiyah ke dunia, makanan yang kita makan lah kali pergi ke jamban. Tapi makanan tu pergi ke mana? Nanti dia akan bahagikan. Sebelum tu kita tengok dulu. Apa dia yang dikatakan makanan ahli syurga ni? Macam mana rupa dia? Laisa fil jannati tu'amun muhaddadun. Dalam syurga tu tak ada, tak ada makanan yang yang apa, yang dihadkan. Orang tekat ni je. Yang makan tekat ni. Yang benda macam ni je. Di Malaysia, contohnya di Malaysia ni, nak cari anggur payah dah. Melainkan nu hak kena import. Nak cari strawberry payah dah. Nak cari buah hak memang tak pernah jumpa di sini. Buah buah apa? Buah buah apricot. Payah nak jumpa di sini. Ada lagi buah apa lagi? Kuh. Buah apa lagi? Macam-macam lah. Mau kata di Arab sana. Nak cari makanan macam mana makanan Indonesia. Buah-buahan di Malaysia. Makanan itu, lah tu buah-buahan di Malaysia. Tak jumpa. Darian payah nak jumpa. Buah apa? Buah manggih. Memang payah jumpa. Pernah-pernah beli di Syria dulu manggih. Manggis tu ada dekat 6 biji. Bibi tu tengok, eh, ada manggis ni bungkus elok. Tapi duk apa dia tengok, hmm, tak apa nak dia makan ni, dia ambil pi lah try. Memang tak ada dah banyak-banyak apa rok buah tu, adalah satu bekas buah manggis. Kita pun belilah buah manggis tu dah mahal. Rasa-rasa kat eh rasa 30 40 ringgit bah masa tu. Ambil lah try makan. Tak apalah ada duit sambil-sambil dia buat kerja di sana, ada duit makan lah try. Ambil-ambil buat ambil, balik rumah buka-buka tengok hmm, Biji pun tak boleh makan Mengkak habis Sebab di sana tak ada ha, Ada pun dalam syurga Tak ada istilah kata Oh buah tak ni saja Buah anak nak buah apa semua ada Macam mana di Turki Yang nak dapat maklum kata Di Turki sana uh, Kerajaan Turki bina satu projek Segala buah buahan yang ada di dunia ni Akan ada di Turki Tahu bila tu yang nak dengar tu Kata dia nak buat projek tu ha, Akan ada uh, satu satu projek tu Semua buah-buahan di dunia ada di sana sebab dengan cuaca apa semua dia pun usaha ada di sana. Ha, tapi adakah boleh menandingi buah-buah yang ada dalam syurga? Tak, tak boleh punya. Tak boleh bila kata buah tukang, tukang, tukang tempat, tukang tanah ha, hmm, kadang tu ada yang masam, ada yang manis. Buah harum manis pun cukup lah. Diperlih je yang akan uh, tanam diperlih dia jadi elok. Mai kita bawa balik benih di sini, hmm, tak jadi. Tak jadi, tak sama. Walau ada yang tekat harum saja tak manis. Ada yang kata manis saja tak harum. Tak jadi juga harum manis. Sebab apa? Tu kata dunia. Bila dunia ni benda yang apa sana sekat sini sekat. Ha, tak ada istilah kata kebiasaan Di syurga Ya di akhirat sana Tak ada istilah kata ha, Buah-buahan tadi Yang hanya tertentu ya, Semua ada Semua buah ada Bal fiha ma tashtahihil anfus Bahkan Di dalam syurga sana Apa yang diinginkan Diinginkan oleh jiwa kita Apa yang diinginkan oleh uh, Nafsu kita Keinginan kita tu Apa yang kita nak semua ada watelذبه الاعيون ha dan juga mata kita pun merasa kata benda tu sedap benda cantik lazat ha mata pun merasa tengok pun dah ada tarikan dah oh merah ni oi oh, sedapnya ni buah temikai Mau kata belah tu hmm, nampak pucat je pun manis ke tak manis ni ha ada yang nampak pucat tapi manis ha tapi kalau kata yang ada yang merah tapi tak manis hat nu tak ada bila kata merah mesti manis ha bila kata manis mesti merah ha, dia nak macam mana Eh, saya tak suka hak merah ni. Saya suka pucat-pucat. Ha, hak pucat pun sedap. Yang penting, diri tu nak macam mana. Apa yang kita nak, macam tu lah buah tu akan jadi. Merupa bentuk macam mana, kita lah yang akan makan dari uh, makan buah-buahan yang kita nak tadi. Im'anan fin na'im. Sebagai... Uh, disebutkan perkara-perkara tadi ni uh, yang dikatakan buah-buahan yang tak ada ataupun makanan yang tak tak apa tak terbatas semua ni adalah untuk menceritakan betapa nikmat daripada Allah taala yang ada dalam syurga tadi Allah taala sediakan uh, segala nikmat tadi cukup-cukup besar. Dalam Al-Quran surah Az-Zukhruf Al Allah taala berfirman udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Masuklah kamu dalam syurga bersama dengan pasangan kamu dalam keadaan gembira yutafu alaihim bishafim min zahabin wa akwab berlegar-legar di, di apa di kalangan di kalangan di celah-celah penduduk-penduduk syurga ini cawan-cawan piring-piring yang diperbuat daripada emas wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhu al-ayun dan pada bekas-bekas tadi segala makanan yang diinginkan oleh diri manusia dan juga melihatnya pun dah pun menarik perhatian Ha, cerita bab makanan. Makanan yang sedap ni. Sebut kata di sini. Bila mana disebutkan. Bila mana kita tengok tu pun dah tarik perhatian. Bila apa. Bau tu pun rasa dia pun sedap. Ha, nah, tiga benda. Bau rasa warna. Tengok tu pun menarik lah. Kadang tu ada makanan yang sedap. Ha, ada makanan sedap. Tapi dia punya tarikan dia. Dia punya color dia ataupun. Uh, design dia tu biasa je. Oh makan sedap. Ha, ada yang tengok cantik. Tengok lawa macam kuih raya. Kuih raya ni kita nak raya. Dululah. Kalau ni tak tahulah PKP. Tengok kuih raya tu macam-macam warna. Beli-beli. Hmm. Beli. Tawak hebat. Tak sedap langsung. Padan murah pun. Tiga belang sepuluh ringgit. Rupa-rupanya. <coughs> tak rasa apa. Ha, tak tahu mungkin daripada kelas bahagian. Hak yang tak kena gula ke apa ke. Dua kuih. Hak sedap dia jual cara harga dia lah. Bila kata hak yang tak sedap ni. Dia kelas letak tempat lain. Ha, tapi kalau kata dalam syurga bau warna dan juga rasa memang dah sedap dah wa antum fiha khalidun wa tilkal jannatul lati urist, uristumuha bima kuntum ta'malun ta kita duduk dalam syurga tu akan kekal ha, uh, duduk bila masuk dalam syurga kerana amalan kita di dunia dulu buat perkara-perkara yang baik maka itulah ganjaran yang Allah Taala berikan kepada kita semua <coughs> fa in istahal fakatu wajalat wa in istahal luhum wajalat wa in istaha ghairu dhalika kana lahu ma yashtahi قال الله تعالى وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما dalam surah Al-Waqi'ah. dalam syurga ni segala benda apa semua ada nak daging apa daging yang paling sedap orang kata daging batang pinang oh mau kata lembu tu belah dan semelah. daging batang pinang tu yang paling sedap nak nak batang pinang semua semua nak nak 100 kilo 1000 kilo semua batang pinang ya mau kata dunia ni eh tak leh sekor lembu tu sikit tu je batang pinang mana nak ada yang lain tak boleh dah nak nak apa nak nak kira nak batang pinang je. Ada. Batang pinang tu dia terhad. Orang kata di sana nak banyak mana? Satu tan, sepuluh tan, seribu tan. Nak makan semua. Ikutlah makanlah mana, mana boleh makan. Ha tu kata di akhirat di syurga sana segala makanan yang lazat semua boleh kita dapat. Buah-buahan, buah apa yang paling sedap? Dia kata buah derian. Buah derian makan-makan sedap. Sakit kepala pula. Makan banyak sangat angin. Makan banyak sangat naik darah. Makan banyak sangat gula naik. Hmm. tu dah kita Tu orang kata sedap dah darian tu. Tetap juga dok ada mudarat. Hmm. jadi tentang mana yang katakan nikmat. Jadi tak nikmat juga. Makan-makanlah kali sikit pala. Hmm. Tobat tak makan dah. apa? Bila memudaratkan. Hmm. tak jadilah nikmat. Ha, jadi segala buah-buahan, makanan-makanan daging apa semua, segala apa yang sedap apa yang menyelerakan, maka ianya adalah ha, ada di dalam syurga ama syarabuhum adapun minuman mereka minuman di dalam syurga farahiqum makhthum mamzujun bil miski arak yang murni yang dicampur dengan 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 kasturi di akhirat sana arak yang sedap tapi dunia ni ada ke arak tu sedap wallah kita pun tak tahu tapi tanya orang yang minum arak macam mana arak rasa macam mana depa kata sedap Dia depa kata sedap arak ni sampai kali memabukkan Hmm, itu masalah. masalahlah ha? mabuk tadi tapi di sana mabuk dah tak mabuk. Di akhirat sana tak mabuk. Jadi bolehlah minum arak ha, tak mabuk ni. Ha tu jangan duk bihal lagi Itu buat fiqh pula. Ha ni nak cerita kata di akhirat sana adanya arak yang boleh diminum dan Allah Taala sediakan arak tu pula bau dia tu dengan wangi dan juga murni. Arak tu memang power lah. Orang duk sebut kata bangga ni arak ni diperam dengan 100 tahun. Ha, tiga tahun lama dah arak ni. Oh, maksudnya murni sungguh. Memang memang arak yang kualiti tinggi. Ha, di syurga sana Allah Ta'ala sediakan. Dalam Al-Quran surah Al-Mutafifin Allah Ta'ala berfirman. Yusqawna min rahiqim maktum khitamuhu misk. Ha, ini bukti dan dalil yang mengatakan bahawa di dalam syurga sana akan diberikan kita bagi orang yang beriman. Orang yang bertakwa masuk dalam syurga. Diberikan minuman arak yang murni yang di apa di ditutupi dengan dengan misik dengan apa dengan kasturi bau dia wangi oh, bau bau tu tarik dia lah tak minum lagi macam kata kita minum kopi lah <laughs> kita tak minum arak kita tak tahu macam mana arak nak minum kopi rasa macam mana kopi tu belah banjur macam tak oh dia punya aroma oh, dia tu terangkat ha oh, kata macam tu aroma aroma dia tu terangkat nak kata kualiti kopi tu cukup-cukup tinggi tak minum lagi Baru baru saja pun dah tarik minat dah. Baru dah dah tarik dah tarik keinginan untuk minum dah. Ni baru tak minum lagi baru baru saja. Ha, kalau minum kat. oh dia kena oh dia minum sekali tarik tu kat. Hmm. Tak tahu nak kata nikmat. Nikmat sungguh cukup-cukup tapi nak masuk nak dapat benda tu di dunia ni kita diuji. Ha tu kena ingatlah jangan kira nikmat-nikmat lah kali tak mau tak mau buat segala apa yang Allah Taala suruh maka tak dapat. Dalam al-Quran cerita mensifatkan minuman tadi arak tadi yang murni dan berbau wangi. Ha diletakkan dicampur dengan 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 kasturi. Ataupun air ha yang dicampur dengan kafur ataupun zanjabil. ini dalam al-Quran kita dah baca dah dalam 2 3 pertemuan yang lepas. Ha cerita daripada surah al-insan. Ha nikmat yang ada di dalam syurga, makanan yang ada dalam syurga, minuman yang ada dalam syurga. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana midha kafura. Sungguhnya orang yang baik, orang yang baik ingat ni jadi orang baik. Tak boleh jadi orang fujar, tak boleh jadi orang yang yang banyak dosa, tak boleh jadi orang yang banyak buat salah. Ha, jangan buat maksiat dak. Orang yang baik ini minuman mereka tu daripada gelas yang mana campurannya tadi kandungan dia tadi daripada air kafur. Kafur tu satu mata air yang ada di dalam syurga. Wa yusqauna fiha ka'san kana midha zanjabila. Ha, juga disebutkan diberikan minum kepada orang-orang yang memasuki di dalam syurga ini minuman air yang dicampur dengan senjabil dengan halia. Maksudnya kata halia tu ada ada kebaikan itu ada dia punya khasiat dia. Ha, maka carilah padanya. Dalam al-Quran ada sebut zanjabi, Senjabil itu maksudnya halia. Ainan fiha tusamma salsabila satu mata air yang dinamakan salsabila daripada mata ayak yang dinamakan salsabila ada dicampur dengan dengan zanjabil Allahu akbar segala nikmat yang ada di dunia ni kita ada berasa kata Ayak temikai itu sedap dah dunia dah di akhirat sana ada lagi sedap lagi ayat apa ada di sini Ayak kacang soya buka puasa tu masa minum ayak kacang soya Allah nikmat tak ada dah tak, tak, tak. di sana lagi sedap Ayak temikai hmm, sahabat ana di buat ayak temikai Mikai apa tu nama dia Mikai apa Sengking ke apa tu Allah, Allah Allah Dia kata Oh sedap sungguh ha, Tak apalah di dunia Di dunia tu pun tersedap sedap macam tu Di akhirat sana lagi sedap Di akhirat sana Lagi dia punya Eh Nak kata macam mana Memang tak tak terbayang oleh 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 rasa kita ni Mata kita tak pernah duk tengok Fikiran kita pun tak terjangkau sampai tu. Tapi nikmat Mau kata dalam syurga nikmat Tak ada istilah kata ha? tak ada istilah kata boring tak ada istilah kata tak lazat semuanya sedap-sedap belaka fahum yakuluna wa yashrubuna bi kulli sa'adah kerana Allah taala yaqul kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah mereka orang-orang penduduk-penduduk syurga ni makan dan minum dalam keadaan bergembira so macam mana kita kalau kata di dunia ni makan-makan contohnya buka puasa tengah-tengah dok sonok makan oi eh, nu maghrib nu ha sebab di dunia sebab kita hamba nu maghrib nak kena sembahyang kamu kata di akhirat sana tak ada lah. Lepas-lepas pada -lepas makan tu nak relax. Nak tidur. Nak apa. Nak melencung, Nak melencung pi. Kamu kata di dunia ni. Tengah-tengah. Duk apa. Duk makan-makan. Dapat mesej. Weh jom pergi berjalan sana. Pi. Ha, di dunia. Boleh dah tu. Di akhirat lagi mudah. Ha, kalau di dunia. Ish tak lu. Tak selesai hidup. Lu nak kena siap. Tak di akhirat sana tak ada lah. Semua siap ada pelayan lagi pula. Macam mana kita duk tengok orang yang hebat. Orang kaya. Di rumah ni tu. Pembantu-pembantu rumah. Amah. Ramai di rumah dia. Di syurga sana lagi ramai. Nak nak apa? Semua boleh dapat. Ha, tapi dengan syaratnya, jadilah orang yang baik. Jadilah orang yang bertakwa. Jadilah orang yang meninggalkan maksiat. Melakukan segala perintah Allah Ta'ala. Jadi orang yang beriman. Apa boleh masuk syurga? Ni tak nak buat, nak minta, nak ikut perintah pun malah siap duk berkira-kira lagi. Oh, Allah. Allah Ta'ala pun tahu aku sakit. Ha oh, Ini bila mana dia suruh semayang. Balung. tak mayang. Belum Mayang ni wajib belum oh, Allah. Allah Ta'ala pun tahu aku sakit. Ha oh, Ini bila mana kita, kita dia. Dah tahu sakit. Mayang lah. Dah nak mayang. Macam mana ni. Lah bukannya susah pun. Senang je nak semayang. Ambil mayang tak boleh. mayang tak boleh guna ayam. Gunalah. Sebab tak boleh guna tanah. Ni dah ada buat alasan dia. Allah Ta'ala pun tahu aku sakit. Ha, ha, tak, tak betul. Ta alasan dia tak betul. Jadi, ubahlah. Ha, jangan sampai kita uh, duk jadi orang yang maksiat. Akhirnya, masuk dalam neraka. Walayyazbillah. Nak syurga, nak nikmat, nak makanan yang sedap, nak duk relax, nak syok, nak gembira. Maka kita jadilah orang yang baik masa kita hidup di dunia ini. Insya-Allah di akhirat sana Allah Taala akan masukkan kita duduk dalam syurga yang penuh dengan nikmat. Syurga yang paling rendah tu pun Allah tak terkata dah nikmat dia. Apatah lagi pula boleh dengan syurga Al-Firdaus. Syurga yang paling tinggi nikmat sampai memang tak terkatalah nikmat sungguh. Nikmat sungguh sampai tak boleh nak keluar nak gambarkan dengan dengan perkataan. Jadi sama-samalah kita usahakan diri kita boleh jadi orang yang baik boleh jadi orang yang uh, beriman dengan Allah taala ikut segala apa yang Allah taala suruh insyaallah dan mengarang uh, menyebutkan lagi uh, kena dengan al-fudolat fudolat ni lebihan daripada makanan panjang jugalah anak nak nak baca tu uh, dia sebutkan nak faham daripada hadis nabi tu panjang juga nanti insyaallah kita akan sambung dalam pertemuan besok hari uh, menceritakan berkenaan dengan lebihan daripada makanan Pi ke mana di dunia kita ada zaman di sana macam mana, di akhirat sana macam mana Pakai ahli syurga, macam mana katakan Pakai ahli, ahli syurga ni, untuk kita Pakaikan di dunia ni, apa kata nikmat Walaupun tak akan sama, Nikmat di syurga sana Lebih hebat, tapi di dunia ni Yang tu yang dikatakan di antara nikmat Dan bagaimana pula beda dari Beda dari di syurga nanti InsyaAllah kita akan bahaskan kita akan Bincangkan perkara-perkara uh, tersebut -perkara Dalam pertemuan besok hari Jadi apa yang kita dapat pada hari ni khususnya Berkenaan dengan makanan ahli syurga Sememangnya tak akan kita rasa di dunia ni. Nak betul-betul rasa makanan ahli syurga. Bila mati. Masuklah kita dalam syurga. Dengan syarat jadi orang yang baik. Nak masuk syurga macam mana? Ni pesanan Nabi. Nak masuk syurga. Orang yang selalu baca. Ayat kursi Al-Fatihah dan Semayang. Tu yang Nabi kata. Tiada di antara dia dengan syurga. Kecuali mati. Maksudnya mudah nak masuk syurga ni. Ha? Bila mana mati. Tapi dengan syarat buat. Amalan yang Nabi suruh. Macam ayat kursi je pun. Kan yang susah pun. Lepas pada semayang baca ayat kursi. Lepas semayang baca ayat kursi. InsyaAllah Allah, Allah Ta'ala akan berikan syurga kepada kita. Mati boleh masuk dalam syurga. Itu ha, bak-bak siap pula. Itu ha, kena tinggal lah. Jangan ada buat lah. Ha, jaga diri kita. Eh ni... Aku apa aku nak masuk syurga ni. Alah takat benda-benda ni apa sangat. Benda maksiat ni. Walayyadzubillah. Aku nak masuk syurga. Aku tak mau buat maksiat. Aku tak mau buat perkara-perkara yang mungkar. Aku nak masuk syurga. Aku tak mahu diperhitungkan ni harta yang aku dapat ni. Aku belanja aku ni kot ni Aku tak mahu nak, nak masuk syurga. Ha, masuk syurga tu. Jadikan diri kita di dunia ni orang yang baik. Orang yang warak. Jaga perkara-perkara yang haram. Tak sentuh lah perkara yang haram. Hal-halai tu pun kita berkira-kira. Eh ni halal ni. Boleh ambil tak boleh ambil ni. Macam bantuan tadi. Ni. ni orang bagi dah kat aku ni. Boleh ambil tak boleh ambil. Hak tu kita berkira. InsyaAllah kita termasuk dalam golongan orang yang baik. Dibalah syurga di akhirat nanti. InsyaAllah. Jadi sekadar itulah yang boleh hendak kongsi bersama pada pagi ini Mudah-mudahan apa yang disebutkan, apa yang dibacakan pada pagi ini memberi manfaat pada kita, menimbulkan keinginan kita untuk masuk dalam syurga dan dalam masa yang sama menjadi booster kepada kita untuk jadi orang yang baik. Menjadi pencetus dalam diri kita untuk jadi orang yang abrar, orang yang bertakin, orang yang benar-benar bertakwa, beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi, sekadar itulah yang boleh saya kongsi bersama pada pagi ini. Mudah-mudahan apa yang kita dengar, apa yang kita baca, bermanfaat pada kita semua. Sikit baca komen daripada sahabat-sahabat yang uh, yang mengikuti kuliah kita uh, pagi ini daripada Syafi'i Ramli. Uh, dia hanya letak ikon saja. Terima kasih. Uh, bagi respon. Assalamualaikum, Ustaz. Selamat pagi. Waalaikumsalam. Nur Zalida Ismail. Dan khairul arifin Alhamdulillah Astaghfirullah Alhamdulillah Syukur pada Allah Ta'ala Walaupun sebuah Alhamdulillah InsyaAllah Berat timbangan kita di akhirat sana Dan juga Syafiq Ramli Amin Doa dia Mudah-mudahan kita semua Diampuni Dan juga dirahmati Oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala Kemudian daripada uh, UNA uh, Siaran UNA uh, tak dia nak baca Dia punya komen ni tentang mana Hmm, komen dia ha uh, jadi orang yang bertakwa ya Muhammad Azman. Teh jadi orang yang bertakwa insyaallah dibalas dengan syurga insyaallah dan juga uh, Ramli Ali assalamualaikum ustaz Kulim Jelah, alhamdulillah. Ha uh, kongsi like uh, dan juga komen di ruang yang ada. Uh, mudah-mudahan kita mendapat pahala daripada apa yang kita lakukan tadi. Hanya tekan butang kongsi saja. Share saja daripada orang dengan orang lain. Mudah-mudahan orang lain pun bila mana tahu dengar kata syurga ni timbul keinginan untuk jadi orang yang baik. Itu lebih lebih hikmah bila kita dengar Surga penuh dengan nikmat, di dunia kita kena sabar dah Di dunia kita kena tahan nafsu kita, tahan diri kita daripada perkara-perkara yang tak elok, perkara-perkara mungkar. Motivasi untuk diri kita berjaya di akhirat sana insya-Allah. Jadi sekadar itulah yang boleh saya kongsi bersama. Mohon maaf atas salah kata silap bahasa. Aku qawli haza wa al azim li wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pada lah sama-sama kita akhiri pertemuan kita dengan bacaan hizib bahar di Imam Syazili mudah-mudahan Allah taala menjadikan kita orang yang baik menjadikan kita orang yang bertakwa diangkat segala musibah dan dipenuhi segala hajat kita insyaallah. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya aliyyu ya azim, ya halim ya alim. أنت ربي وعلمك حسبي فنعم الرب ربي ونعم الحسب حسبي تنصر ما تشاء وأنت العزيز الرحيم نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات من الشكوك والظنون والأوهام الساترة للقلوب عن مطالعة الغيوب فقد ابتلي المؤمنون ذل وذلذالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. فثبتنا وانصرنا وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لموسى وسخرت النار لابراهيم وسخرت الجبال والحديد لداوود وسخرت الريح والشياطين والجن لسليمان وسخر لنا كل بحر هو لك في الأرض والسماء. والملك والملكوت وبحر الدنيا وبحر الاخره وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء كافها يا عين صاد وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء كافها يا عين صاد وسخر لنا كل شيء من بيده ملكوت كل شيء كاف ها يا عين صاد انصرنا فانك خير الناصرين وافتح لنا فانك خير الفاتحين واغفر لنا فانك خير الغافرين وارحمنا فانك خير الراحمين وارزقنا فانك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين وهب لنا ريحا طيبة كما هي في علمك وانشرها علينا من خزائن رحمتك، واحملنا بها حمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والاخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا امورنا مع الراحة لقلوبنا وابداننا، والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في اهلنا. واطمس على وجوه اعدائنا وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء الينا ولو نشاء لطمسنا على اعينهم فاستبقوا الصراط فانى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ياسين والقران الحكيم انك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون شاهت الوجوه شاهت الوجوه شاهت الوجوه وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل الظلم طاسين طاسين ميم حاميم عين سين قاف مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان حاميم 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 هم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شر العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقفنا كاف ها يا عين صاد كفايتنا ميم عين سين قاف حمايتنا فسكفيكهم الله هو السميع العليم بسم الله بابنا تبارك حيطاننا يا سين سقفنا كاف ها يا عين صاد كفايتنا حاميم عين سين قاف حمايتنا فسك في كوم الله هو السميع العليم بسم الله بابنا تبارك حيطاننا يا سين سقفنا كاف ها يا عين صاد كفايتنا حَمِيمٌ عين سين قاف هي ما الله وهو السميع العليم ستر عشر علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين فالله خير الحافظ وهو أرحم الراحمين فالله خير الحافظ وهو أرحم الراحمين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم، حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وصلى الله على سيدنا محمد wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahirabbil alamin asyarkan dulu pertemuan kita pada pagi ini mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh